Dan saya harap tuan-tuan dapat mentadabbur, ya, menghayati bacaan ini dan sama-sama kita tadabbur ayat ini insya-Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardh wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. Aku berlindung dengan Allah dari syaitan yang direjam, dan dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi amat mengasihani. Sesungguhnya pada penciptaan langit dan bumi serta silih bergantinya antara malam dan siang, terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kebesaran Allah bagi orang yang punya akal. Siapakah orang yang punya akal fikiran di sisi Allah itu? Mereka adalah orang yang sentiasa mengasihi Allah. Dalam keadaan mereka berdiri, mereka mengasihi Allah. Dalam keadaan mereka duduk mengasihi Allah. Dan mereka terus mengasihi Allah saat di tempat tidur mereka, tempat perbaringan mereka. Dan mereka berfikir setiap apa yang dilihat di langit dan di bumi, sehingga terasa kebesaran Allah di hati mereka. Lantas terpaculah daripada mulut mereka, ya Allah, Maha suci Engkau, ya Allah. Tidak ada sesuatu yang Kau cipta dalam keadaan sia-sia. Maka peliharalah kami dari azab api neraka, ya Allah. Amin. Sadaqallah. Tuan-tuan, ahli Barat Riai Turki yang saya hormati, ayat ini Allah memberitahu kita bahawa orang yang punya akal fikiran itu ada beberapa ciri. Yang pertama, mereka sentiasa mengerti Allah. Dan kadang mereka berdiri, sama ada berdiri dalam solat mereka, ataupun berdiri dalam keadaan sedang berjalan, ataupun mereka sedang berlari, ataupun apa bentuk berdiri, hati mereka mengerti Allah. Dalam keadaan duduk, apakah duduk waktu salat, ataupun duduk waktu makan, ataupun duduk sedang-sedang sembang, hati mereka tetap mengerti Allah. Dan mereka mengerti Allah sewaktu di tempat tidur mereka. Sebelum tidur mereka mengiringi dengan zikir dan sebagainya. Yang kedua, hati mereka, mulut berzikir, hati mereka, mulut berzikir, akal berfikir. Ya. Sehinggalah yang ketiga, terpacul daripada mulut mereka rasa kagum kepada Allah Ta'ala. Lalu mereka muji Allah, ya Allah, tak ada Kau ciptakan satu dan keadaan sia-sia. Semuanya ada manfaat. Maka orang yang ulil albab lagi yang keempat, apa yang dilihat, mereka minta berlindung dengan Allah agar semua ini tidak melalaikan hati mereka daripada mengerti Allah.
yang ini menjadikan mereka diumpan dalam api neraka. Inilah 4 ciri orang yang dikatakan ulil albab, iaitu orang yang melihat sesuatu dengan pandangan mata hati, bukan dengan pandangan mata kasar. Kerana itu tuan-tuan yang saya hormati, apapun yang manusia lihat, contoh kita di atas rooftop ini, di tingkat yang ke-16, ya, apapun manusia lihat, mereka akan lihat dengan salah satu daripada 4 bentuk pandangan. Yang pertama, pandangan mata. Yang kedua, pandangan akal. Yang ketiga, pandangan nafsu. Dan yang keempat, pandangan hati. Manusia yang melihat sesuatu dengan pandangan mata kasar, dia hanya nampak bentuk, saiz, warna, rupa yang tidak memberi apa-apa makna. Ya, tak memberi apa-apa makna. Manusia melihat sesuatu dengan pandangan akal, maka dia boleh membina kehidupan dengan pandangan akal itu. Tapi yang paling bahaya, orang melihat sesuatu dengan pandangan nafsu. Ya, itulah pandangan yang melulu. Pandangan yang boleh membawa kepada dosa dan maksiat. Dan yang keempat, itulah pandangan hati. Pandangan yang hakiki. Bukan hanya melihat dan kagum kepada hadiah, tetapi kagum kepada pemberi hadiah. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagai contoh, tuan-tuan, biasanya kadang-kadang sebelum kita pergi kerja, kita keluar rumah, kita akan berdiri di depan cermin yang besar, 5-star mirror di dalam rumah kita. Orang kalau berdiri melihat dirinya, tubuhnya di depan cermin, dengan mata kasar dia nampak apa? Diri sendiri. Oh, ini rupanya aku. Nampaklah bentuk aku bulat ke, ya, kurus ke, comel ke, tua ke. Sekadar itu. Tapi ada orang melihat dirinya depan cermin dengan pandangan akal. Mulalah dia pegang pipinya, ya Allah berkali-kali. Allah. Dahinya, ya. Pada waktu tu dia kata, umur aku dah 60 sekarang. Hutang masih banyak lagi. Anak pun kecil-kecil lagi ni. Tak jadi. Kalau aku tak jaga kesihatan ni, mati aku, kesian anak-anak aku. Kesian dia, isteri aku ni macam mana. Orang yang melihat dengan akal, maka dia bina kehidupan. Dia memperbaiki kehidupan dia. Tapi bagi orang yang melihat dirinya depan cermin, tuan-tuan, dengan pandangan nafsu, Allahu Akbar. Ya. A'adhanallahu min dhalik. Bila dilihat dirinya depan cermin, apa yang terdetik pada nafsu dia? Boleh tahan lagi Zakshim, ya. Boleh pasang lagi ni, ya. Mulalah dia pun tayar muscle dia pun bergaya lah depan cermin, kan gitu. Tuan-tuan yang saya kasihi, tapi orang yang melihat dengan pandangan mata hati, ya, pada waktu itu mulalah gemetar hati dia. Dilihat dirinya mula, ya, hatinya mula sayu. Apa kata dia? Ya Allah, dah masuk usiaku 40 tahun. Kalau lihat amalku ke belakang, ya Allah, jauhnya sikit, wahai Tuhan. Sedangkan ramai kawan-kawan aku yang seusia dengan aku, Tuhan dah panggil. Apa bekal aku nak menghadap Tuhan? Waktu tu hati dia mula bergetar, ya, takut dia. Tuan yang saya kasih, saya teringat Imam Syafi'i, ya rahmahullah ta'ala. Waktu dia umur 40 tahun, dia mula mengenakan tongkat dalam waktu berjalan. 40 tahun pakai tongkat. Orang kata, Tuan, kenapa pakai tongkat? Tuan sihat lagi. Apa dia kata? Ya, aku sengaja pakai tongkat sebab aku nak tongkat ini mengingatkan aku yang aku pada hari ini telah berusia 40 tahun. Aku tak boleh main-main lagi dengan hidup ini. Aku nak bawa diriku dan kalian semua. Mari sama-sama kita menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Imam Syafi'i, tuan-tuan, Allahu Akbar, 40 tahun dia pakai tongkat. Untuk apa? Tongkat untuk mengingatkan dia kepada Allah Taala. Tapi kita orang Melayu 40 tahun cari juga tongkat. Kali.
Tapi kalau tekan ahli nak kuatkan tubuh untuk ibadah tak salah. Ya, tapi kalau ada maksud yang lain, ya, itu mungkin. Jadi tuan-tuan yang saya kasihi, pada pagi ini marilah tuan-tuan kita celikkan mata hati kita melihat alam Tuhan ini. Ya, bukan dengan pandangan mata kasar. Orang kalau melihat dengan pandangan mata kasar, ini cantiknya. Zelenova ni Masya Allah, ya. Sekarang itu je lah. Ya. Tapi orang melihat dengan pandangan akal, itu tak ada restoran Melayu ni. Ini kalaulah ATN buat bisnes, bawa orang selalu aku buka restoran Melayu sini, boleh buat bisnes ni. Sebab aku tengok setiap orang Melayu tanya pagi-pagi berjalan, Cik Wan nak charity selemak. Charity canai. Wah, dia bina kehidupan. Ya, tapi orang yang lihat dengan pandangan nafsu, dia suka duduk kat lobi. Suka tengok yang lalu-lalang. Ya, bertahan perempuan Turki. Apa masalah, itu contoh. Contoh saya tak buat lagi. Ya, tapi orang yang melihat dengan pandangan hati, ya Allah. Dan yang dapat ibrah daripada melihat makam dan melihat tempat kelahiran Nabi Ibrahim. Dan lihatlah begitu hebatnya Nabi Ibrahim, ya, nak dimasukkan ke dalam api, gitu kan? Kemudian dia lihat muka bumi, terasalah pusara Allah. Mulut dia puji, ya Allah. Fatabarakallah, fatabarakallah. Mulut dia puji Allah. Itulah. Jadi tuan-tuan pada pagi ini, ya, sebagai mukadimah lah, ya, sebelum kita pergi sarapan. Nanti insya-Allah Ustaz Hashim, Ustaz Farul akan mengambil part untuk belajar dari alam ni sepanjang perjalanan kita. Sebab alam Tuhan ni terdiri daripada langit, terdiri daripada gunung ganang, terdiri daripada tumbuh-tumbuhan, terdiri daripada air, terdiri daripada batu-batu, batu-batan kan. Jadi kita akan insya-Allah sentuhlah benda tu lah. Tapi sebelum itu tuan-tuan, saya ingin mengajak tuan-tuan, marilah kita memahami apa yang dikatakan ayatillah. Sebab dalam Al-Quran banyak Allah sebut wa min ayatihi an khalaqakum, ya, wa min ayatihi an khalqus samawati wal ard. Di antara tanda-tanda, ya, kewujudan, kebesaran, keagungan Allah. Apa dia? Allah kaitkan dengan alam Tuhan ini. Jadi tuan-tuan, ayat ini maknanya apa? Tanda. Begitu juga dengan alam. Ya, alam semesta. Alam ni sebenarnya maknanya apa? Alam. Tuan bantu saya. Alam ni maknanya apa? Ilmu. Ya. Ilmu. Alam ni maknanya Benda baharu. ilmu. Alam benda baharu lain. Ya, alam. Alam. Bumi. Alam ni bumi, semesta. Baik. Alam ini kalau lihat daripada makna bahasa Arab, alamun, bendera. Bendera ataupun tanda. Wujudnya sebuah negara yang merdeka adanya bendera. Ada apa? Tanda. Jadi maknanya bila sebut alam manusia maknanya tanda manusia. Alam haiwan, tanda haiwan. Alam semesta, tanda semesta. Ya, yang kita lihatlah tanda apa? Tanda kebesaran. Kebesaran Allah. Adanya pencipta di sebalik Allahu Akbar. Adanya Tuhan yang maha bijaksana, yang penuh kasih sayang. Nampak tak? Jadi maknanya tuan-tuan, kalau orang melihat tanda alam ini tak terkait hati dia dengan Allah, maka dia termasuk orang yang lalai di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, kan itulah mari pada pagi ini, ya, kita buka hati kita agar kita melihat tanda ini, supaya tidaklah hati kita menjadi buta seperti mana saya kata tadi. Tidaklah kita hanya terkesima dengan keindahan hadiah sampai tak nampak pemberi hadiah. Itu doa asyik, yes, yes, seronok, tengok, main salji, seronok. Tapi kita tak nampak pemberi hadiah. Allah. Itulah yang mencipta alam. Allah. Dan kita menjadi orang yang buta. Ulaika la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Mereka bukanlah buta mata mereka, tetapi buta apa yang ada di dalam hati. Ya, saya sebut sebagai mukadimah untuk sesi belajar dari alam ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat. Jadi Amin. bila satu elemen daripada alam ini, saya jemput sahaja.
Angkat sikit. Angkat dia banyak. hati itu yang hakiki.